So, Den of Thieves. Basically, filem ini memaparkan sekumpulan perompak yang terdiri daripada bekas askar ataupun ex-marines yang telah melakukan beberapa rompakan di Los Angeles. Mereka ini juga diburu oleh sheriff yang ala-ala bad cop dan above the law. Basically, saya ada high expectation untuk filem ni sebab saya amat kagum dengan trailernya. Tapi, saya agak kecewa. Action-wise, yes, terbaik. Tetapi sayangnya hanya ada pada permulaan dan juga penghujung filem sahaja. Di tengah-tengah filem tu terlalu dragging. Banyak benda yang tak ada kena-mengena. Contoh macam background sheriff tu tak ada kena-mengena dengan plot filem. Kemudian dengan perompak yang tak ada motif selain daripada untuk jadi kaya. So benda tu macam terlalu simple and terlalu kosong di tengah-tengah tu. So bagi saya filem ini ada banyak kekurangannya dan saya tak sarankan juga untuk pergi ke Pawagam dan tonton filem ni. Saya bagi 3/5 bintang kerana saya kagum dengan aksi tembak-menembak dia. Tetapi saya agak kecewa kerana trailernya indah kabar dari rupa. So, thank you.